Okay. So some part tu saya ada potong lah, especially for the bond hammer punya approximation lah. Sebab saya rasa kan tak tak important, tapi nak reducekan dia punya ni lah content. And then next class kita akan ada test. So kita akan habiskan dulu ni, kemudian baru kita akan ada test lah. Okay. Test akan cover sampai chapter 3 dan chapter 3. Okay. So kalau ingat saya sampai chapter 2 lah. Okay. Introduction sampai dan apa ni? One atom dan so saya akan ada dua test je, satu test je saya rasa. Okay. Kemudian kita akan cover terus final. Okay. So untuk molecular atomic structure, kalau kita ikut dekat sini kan, apa yang kita akan cover adalah first bond. Okay, yang chemical bond monomer in term of quantum. Okay, macam mana dia orang guna, sebab kalau banyak lagi elektron, you bayangkan tadi kita buat dua elektron je untuk helium, so kalau banyak lagi, berapa banyak interaction repulsion antara elektron dengan elektron. Okay, so kita akan gunakan software lah. Nanti yang saya akan ajar adalah Cosmo RS dan juga iCAS kalau tak silap saya. Okay. Untuk buat you punya project. Okay. Project dalam dalam group. Okay. So you kena siapkan project tu lah. Okay. Okay. Apa yang kita akan cover adalah chemical bond. Oh, molecular orbital treatments and valence bond. So kita tak cover sebenarnya. Kita omit benda ni. Kita akan omit. Ni kita akan omit. Ni kita akan omit. Kita cover ni je. Okay. Kalau cover ni lagi memang banyak. Okay. So untuk chemical bond, what is a chemical bond? Attractive force between atom and cause multiple atom to come together. Okay. So selalunya kalau generally adalah dua type of bonding, sebenarnya ada dua tiga. Okay, kat sini kita cover ionic bonding and covalent bonding lah. Okay. Satu untuk mencapai octet, stable octet, okay, to create the stable compound by fulfilling the octet rules. Okay, so ni 8 elektron lah outside tu. Kalau rule tu satisfied, the atom is considered stable. Kalau dalam periodic tables, okay, atom yang stable adalah dekat group 8. Group ni lah, noble gas, like helium, neon. Okay, itu semua adalah yang stable sebab dia dah fulfill the octet rule. Okay. Ini adalah contoh contoh putus-putus. Sekarang putus-putus tak? Sekarang okey tak? Zamri, sekarang okey tak? Sekarang okey tak? Putus-putus lagi tak? Okey cakap. Dah okey, okey. Sekarang dah okey. Okey. So kalau tengok kat sini ionic bonding, kita transfer elektron. Biasanya grup 1 2 1A 2A kita transfer electrons and then the reduce become this. The transfer and then yang accept electron adalah gain electron adalah grup contohnya 6A 7A lah. Okey, kalau dalam periodic tables tu. So yang transfer electron kita panggil cation, yang gain electron is anion. So bond dia punya reduce akan increase lah kalau yang accept elektron tu, sebab dia akan dapat lagi satu elektron kan. Okay, itu in term of the donating the electron or accepting. Okay, tapi kalau covalent bonding is sharing the electron. Okay, bila sharing and pairing the electrons, kita covalent bonding lah. Okay, selalunya group yang non metal lah, Cl
CLBR, CLBRBR. Okey. Ini adalah okey, contoh dia kat sini. Sodium klorat kan. Tu yang luar ni ada satu. Yang ni dia punya okay. So gauss entah sini tes tes dengar tak? Itu boleh kita Router tak clear. Dia punya antara clear tak? Sekarang clear tak? Sekarang clear tak? Hello, hello. Sekarang clear tak? Clear, clear. Lepas tu putus-putus. Doktor? Lepas tu putus-putus. Ya, ya, ya. Tak clear. Dengar tak? Lepas tu suara hilang tak terus. Tak, clear. Tak. Sekarang clear. Yang lain clear tak? Tak. Oh, kejap. Clear dan tak, clear dan putus-putus. Clear dan putus-putus.
Test. Hello. Sorry. Saya kejapkan tadi. Oh, sebab tak dengar doktor. Line tak berapa elok hari ni. Saya tak apa. Doktor, kalau test tu, test kalau buat take home boleh tak, doktor? Kalau boleh tak, saya tengah fikir tak. Aku macam mana doktor, tak clear? Kalau awak kena buat dululah. Okay, masa kelas. Saya tengok macam mana. Okay. Kalau take home test ni, saya tak tahu nak kata. Okay, nanti kita discuss balik lah. Okay. So, yelah, saya fikir macam mana. Sebab kalau take home test, baik saya kasih homework. Itu je. Okay. So, okay. Kita sambung. Sebab rumah saya tengah ada ni. Untuk kipas ni kat lampu. Tak sedap kat off kan. Okay. So, kita sambung. Macam mana untuk kira bond length, okay. Kita kena lukis Lewis structure. So, Lewis structure ni adalah kalau awak ingat balik yang ni Lewis structure. Yang ni Lewis structure. Okay. Kita ada ni lah. Selalunya kita ada dia punya panggil represent as a configuration energies and bond length for the ready for the corresponding bond. Okay, kalau DAA DBB maksudnya satu atom lah. Maksudnya atom A CC contoh dia kan. Contohnya bond length untuk CC kan. And then H. Ini represent kan. So daripada situ kita tahu bond length ni dan juga bond length ni metabolikan dulu. Dapat average of the body antara C dan juga H. Okay. Ini sebagai approximation method lah. Okay. So kat sini adalah contoh table untuk bond energies dan juga bond length. Okay. So awak boleh guna table ni untuk calculate. Contohnya awak nak calculate bond antara CCL kan. Okay. So awak boleh dapatkan DCC plus CL, DCL, CL. So kita awak dapat. Okay. So sama juga yang ni untuk double bond. Multiple bond, triple bond, double bond, and this one is more to single bond. Okay. Yang ni awak boleh refer, yang ni adalah energy, yang ni adalah length. Okay. Bond dia adalah yang ni lah. Okay. Sebelah sini. Awak kena tengok. Okay. And this one is another one. Okay. Kadang-kadang slightly different reference PPI computer. Yang ni Armstrong. Okay. Armstrong lagi. Tapi yang ni negatif 10. Okay, picometer. Negatif 9. Negatif 8. Okay.
And then CL, CL. 1.54 campur 1.9 bagi 2. Okay. Yang ni kalau nak tip. Contohnya lagi satu, kalau yang ni kan CO kan, CO2 kan. Awak ambil CC. Okay. CC kalau C adalah 1.54. This is double bond. Awak kena ingat ni ada double bond kan. Tu kalau C, C 1.34 lah. Double bond tu O sama dengan kalau O, O adalah 1.21 lah. Bagi 2 lah. Yang ni. Okay, so 1.28 picofarad. So senang kan untuk calculate bonding. Okay, that's what is about the bond rating. Okay, kalau kita calculate, so semestinya H2O tu adalah 180 degree C. Dia ada angle dia bukan 180 degree C. Sebab kita boleh tahu geometri dia kerana ada lone pair. Okay, kalau awak tengok secara general, dia adalah 180 degree. Tapi sebenarnya bukan 180. Sebab existence of the lone pair yang akan push the pair electron lah, yang reducekan dia punya reduce dia punya angle. Okay, so okay, ini lone pair lah, yang ni bond pair. So dia ada 180 degree lower than. Okay, abiding a valence shell lah. Okay, so yang sini valence shell electron repulsion theory kita kami sama hari ni. Okay, sekarang kita okay, kita okay. Saya cuba letak saya punya hotspot ni dekat bilik lagi satu. Okay, sekarang okey tak? Okey, okey. Okey, nanti. Kalau tengok dekat sini, the theory is based on the repulsion of the electron pair lah, dalam valence shell lah. Kita boleh predict dia punya geometri sama ada bentuk tetrahedron ke ataupun dalam bentuk apa lagi? Tetrahedral ke, linear ke. Okay, it's depending on the bond angle. So kalau awak tengok kat sini, ini adalah NH3. Okay, NH3 is 107 lah sebab ada lone pair, dia push. Dia push. Okay, ini ada lone pair juga. Ini ada dua lone pair. Sebab tu 105 degree C. Sama juga dengan OF2 lah. H2. F2O. Ini SP2 lah. Okay, SP3. Okay. So, geometry of molecules depending on the actually bond pair and lone pair lah around the central atoms. Okay, this is the central atom selalunya least electronegative lah. Okay, and kita boleh calculate the relative electronegative. Selalunya kalau kita nak tahu bonding antara elektron tu, kita selalunya bring on the difference in the electronegativity. Kalau based kepada periodic tables, selalunya kalau kosong ke 0.5, dia punya bonding adalah valence bond. Valence pula. Kita panggil sebagai covalent bonding. Okay, kosong ke kosong. Kalau difference in electronegativity. Eh. Okay. Based kepada electronegativity ni salah satu ni lah. Negative EN lah. Sebab kalau dalam periodic table tu kalau awak perasan. Kan, yang ni electronegativity dia difference. Okay, antara kiri dan juga kanan lah. Dia semakin meningkat. So electronegativity difference ni
Kalau kosong ke 0.5, okey, dia covalent bond lah. 0.5 ke 1.7 or 2 lah. Yang ni pola covalent band. Tapi kalau covalent bond, kalau 2 sampai ke more than 2, okey, more than 2, actually this is a polar bond, ionic bonding lah. Okey, itu kita boleh tahu. Okey, sebab dia difference in the electronegativity. Kalau kita buat, maksudnya kalau covalent bond, kalau HH, dia punya repulsion dan juga attraction antara contohnya HH kan. Dia punya electron density ni, okey, dia akan sama. Okey, tapi kalau polar dia akan tarik lah. Contohnya ni H, yang ni Cl lah. Dia akan lebih negatif ke sini lah. Ni negatif arrow lah. Okey. Faham ya? Electron negativity different adalah penting. Okey. So lone pair dengan bond pair ni saya rasa awak semua tahulah. Yang ni lone pair. Yang ni bond pair lah. Mana yang mana. Yang ni biasa pi lah. Pi bond. Yang ni sigma. Okey. Eh sigma pula. Mana ada. Ni pun ataupun sigma lah. Sigma ni biasa lone pair lah. Satu single lah. Yang pi ni biasa double ataupun triple. Okey. Yang ni lone pair lah. Okey. Okey. Type of repulsions, kalau awak tengok kat sini ada the bond pair repulsion, bond pair, lone pair repulsion and lone pair repulsion. Kalau lone pair ni lah, antara lone pair. Yang kalau H2O ni adalah lone pair dengan bond pair. Bond pair yang ni. Okay. So selalunya yang paling kuat adalah lone pair. Eh? Because of the negatively charge. Okay. Awak kena ingat. Okay. Kalau saya explain tadi yang macam water kan, due to the irregular shape is adalah sebab dia push kan, repulsion to by the lone pair ni. Okay. So dia push benda tu. Okay, sebab sebab tu dia bukan reduce ataupun less. Okay, so how to apply VSEPR? VSEPR is a valence shell electron pair repulsion. Okay, draw Lewis structure. This is Lewis structure. Okay, nampak so ada dot dot dot. Kalau awak ingat balik, baiklah. Kau ada, kalau awak ni ada pair, satu, dua, ada dua. Satu, dua. Okay. Dua lone pair, dua bonding. Okay. Disebabkan dua ni, so kita boleh predict yang ni akan tolak ni. Ni adalah dalam bentuk geometri dia adalah sebenarnya dalam bentuk tetrahedron. Okay. Determine the name of the surface. Electron bonding and lone pair. Okay. Biasanya bentuk dia A, okay, electron 2. Okay, to sum up PR, cakap tadi, Lewis structure of the electron group geometry pyramidal or octahedral. So yang ni, you boleh refer dekat table ni sebenarnya. Okay, kalau awak tengok ni. Linear, 180, trigonal, tetrahedral, bipyramid and octahedral. Okay, so awak boleh refer dekat sini. Okay, so macam mana kita nak guna, kemudian and the last step is looking at the position of the atomic nuclei lah. So how many lone pair are there? Okay, kalau awak tengok kat sini, beryllium chloride, okay. So kalau awak calculate beryllium adalah ada boleh, lone pair 2, pairing pair lah. Okay, 2 valence electron. And can share one electron per atom. Ni satu, ni satu. Okay. Total number of electron along the central atoms, kalau kat sini 2 daripada beryllium, 2 daripada chlorine. Total 4 lah. Kan? Sebab 1-1. 1, 2, 3, 4. Okay? And electron pair, kalau kat situ, total 4 bahagi dengan 2. 2 sama dengan 2 single bond. Okay? 2 single bond lah. And lone pair 2 minus 2 equal to 0 lah. Okay? And geometri sepatutnya dia adalah 8. Sebab tak ada lone pair lah. Ini tak ada lone pair lah. Kan? Tak ada. Untuk beryllium, sebab tu 180. Tapi in case of H2O, kalau awak tengok kat sini, valence ada 6 O tu. Okay, share by hydrogen one atoms. Okay kan? So maksudnya O
H. Yang ni satu, satu. Yang ni satu, satu. Long pair ada, ada lagi. Empat lah kan? Okay, the balance. So, H2, satu, dua, oksigen enam. Total lapan lah. Okay. Lapan bahagi dengan dua sama dengan empat. Long pair ni. Kalau tengok sini, satu, dua, tiga, empat. Kan? Okay, number of single bond yang orang tu, oh, equal to two lah. Sebab ni satu, satu. Okay, kalau tengok kat sini, geometri dia yang angular. Sebab apa? Ada lone elektron. Sama. Hang lah. Tiba-tiba hang. Boleh nampak eh? Oh, nampak tak? So yang ni adalah angular. So dekat sini lah awak boleh refer. Okay? Yang ni tak ada, tak ada long pair ni. Yang ni ada long pair. Ada long pair, long pair, long pair. Okay? Sama juga yang ni. Sama je lah. Okay, ni contoh atoms lah. Kalau awak tengok kat sini, yang ni beryllium chloride, BF, yang ni CH4 lah. Yang ni NH3, H2O. Okay, tetrahedron. Okay, so this is in term of ni lah. In term of okay. Okay. Okay, cuba tengok yang ni. Using VSEPR model, predict the molecular geometry for each molecule or ion. Beryllium. Ini beryllium. Cuba awak predict. Ini boleh predict tak? Okay, kalau awak tengok kat sini, valence untuk beryllium ada dua. Kan? Ini ada dua. Dua valence elektron lah. Dua valence elektron lah. Okay. Each hydrogen atoms contribute one electrons. Hydrogen atom right? Contribute one electron. Yeah. So Lewis structure dia kan macam ni lah. Hydrogen. Nah, ni elektron untuk hydrogen lah. Okay, yang ni untuk beryllium. Yang ni untuk beryllium. Yang ni untuk beryllium. Yang ni untuk hydrogen lah. So dia share kan? Okay. Then dua electron group around the central atom. Okay. Ada dua electron group. Satu. Dua lah. Dua electron group around central atom. Dia ada dua electron. Okay. So dia ada dua bonding pair lah. Okay. So yang ni kita boleh designated AX2 biasanya. Sebab yang ni ada dua kan. Kalau awak tengok sini, dia ada long time, maksudnya so dia adalah linear. Okay. Cuba yang C. Boleh buat C tak? Ada long pair ke tak ada? Cuba predict. Cuba predict. Cuba predict SO2. Okay. Cuba predict.
S ada berapa elektron valence? Cuba buat. Okay, kalau SO2, okay, kalau SO2 dia ada 6 valence elektron lah. Dia ada 6 valence elektron. Okay. So kalau Lewis structure maksudnya S. Okay, ni ada ini Lewis structure. Okay. So yang ni dan ada ini ah. Yang ni. Okey. SO2. Okey. 3 electron group around the central. Kalau tengok kat sini 1 2 3 lah. Okey. 3 elektron. Elektron group kan. Maksudnya ada 2 bond pair, 1 bond, 1 lone pair. Okey. So dia punya simbol adalah A X2. Ah, yang ni bond pair E1 lah. E ni adalah ni represent as lone pair. Yang ni represent as bond pair. X2 E lah. Okay. So kalau awak tengok sini sebab ada lone pair, dia adalah dalam bentuk kalau tengok kat situ. Ada drilling pak. Masa ya. Okay, so kat sini lah macam ni lah. AX X. Ah, ni ada long pair lah kat sini. Daripada X itu ni dah lebih kurang more than one. Okay, faham eh? Ataupun below than 120 sebenarnya. Okay. Pada ini. Dia dah tak mandi. Okey. Tengok sini geometri dia. Okey. Kalau yang kat sini. Kalau sini. Okey. Kalau yang kat sini. Kalau yang kat sini. Okey. 2 minus. Ini dia. 2, 2. 1, 2. 2. Okey. Structure. Ini apa aku ingat. Saya dah. Tak ajar. Okey. So, satu elektron. Okay, total 4. Eh, 1, 2, 3, 4. 1, 3, okay. So dia ada 3, 1, 2, 3, 4 elektron. Okay, sebab O ada 6 valence kan. Carbon ada berapa? Tengok kat situ. So dia lebih kepada trigonal. Trigonal plane lah. Eh? So awak tengok kat sini dia lebih macam ni lah. Trigonal lah. Kan? So, kalau awak refer kepada dia punya geometri trigonal. Bonus yang ni lah 120. Okay. Okay. Faham eh? Kau tak faham? Ada soalan?
sebelum kita masuk bond energies. Ada soalan tak macam mana nak tentukan geometri dan juga bond angle, bond length? Ada soalan tak? Oh, sikit lagi rupanya. Sampai sini kita akan habis lah. Sebab yang ni kita tak cover bond open hammer. Tu yang ni lah. Effective nuclear charge. Electron negativity. Okay. So, kita masuk bond energies. Okay, untuk bond energies, amount of energy to needed to break apart of the specific amount. Meaning that kadang-kadang kita panggil BDE, bond dissociation energy. Okay, untuk kita cleave the bonding lah. Okay, so yang saya cakap biasanya double bond lagi energy dia lagi kuat berbanding, lagi perlu high energy dia berbanding single bond. Okay, so kalau awak tengok di situ, bond of two hydrogen molecules and one hydrogen molecules are broken into two form of molecule water lah. Yeah, yang ni. So, itu berapa energy yang kita perlukan. Okay. So definitions, kalau awak tengok kat sini, bond making selalunya dia adalah exothermic lah. Okay, and bond breaking is endothermic sebab required the external energy. Exothermic akan release the energy bila dia bond, bila dia cleave tu kan. Okay, so dia akan release energy lah. Okay, so the energy of the product ends up lower than the energy of the reactants. Okay, itu yang dia akan release lah. So this one exothermic lah. So kita given off, kita release energy tu as a heat. This is a bond making. And another one is we need the energy from the surroundings lah. We need absorb the energy. Okay, that one is bond breaking. Okay. Sorry. Okay. Bond making maksudnya dia nak ni kan. Given off lah. Okay, yang ni bond breaking lah. Okay, endothermic. Sebab perlukan energy daripada luar. Endothermic, betul lah. Okay, sorry. Saya dah naik confused. Mungkin tengah hari shoot. Endothermic. Okay, sorry. Okay. So, this is average bond energy. Tengok kat sini ni sama yang macam tu ni lah contoh lah. Calculate the enthalpy using average bond energy for the combustion of ethanols. Okay. So, CC 347 ni. And then apa tadi? 347. CO 358 kan, OH semua ada dekat situ. So daripada sini daripada reactant dan juga produk, okey, so kita boleh dapatkan dia punya total enthalpy lah ataupun total energy. Maksudnya produk so yang sini, yang ni reactant, okay. Yang ni adalah produk lah. Break the bond adalah reactant. Yang ni adalah reactant. Okay. Dan kalau yang untuk produk 872, yang ni produk lah. Sebab forming kan, new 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 form yang ni.
Okey. So awak tambahkan je lah. Yang produk ni ada berapa? 4C O dan 6 O. Kita calculate lah budak CH. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, betul ada 5. OH ada sah? 1. Oksigen ada? 3. CO ada 1. CC ada 1. Betul tak? Okay. Alamak, hand balik. Okay. 5, 1, 1. Okay, untuk reaktan. So, awak darabkan lah. Okay. Awak dapat 4, 7, 3, 1. 5, 7, 8, 2. So just minus ni awak akan dapat negatif 1051 kJ per mol. So this is the energy difference in energy lah. Okay. Dia punya bond. Okay. Okay, sama juga kalau untuk tutorial 2 ni. Cuba boleh awak calculate tak tutorial 2 ni? Awak calculate. Okay, sama macam semua. Saya kasih masa dalam 5 minit. Awak tengok kat sini 1 untuk reactant. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 lah. Okay. Kalau untuk CO 1, 2. Okay. Untuk O ada 1, 2, 3. Okay. So maksudnya 6CH campur dengan 2CO dan 3O3. Okay. Kalau untuk produk 1, 2, 3, 4. Okay. Ada 4 lah. And then untuk OH 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6. Eh? Ada lagi tak? Bonding. Okay. Cuba calculate. Awak dapat berapa delta H? Kasih saya jawapan dekat chat box. Saya kasih 5 minit. Okay, sama macam example ni.
Okey, dapat tak? Jawapan 5502. Kenapa 5502? Reactant. Ke 5502. Kalau kat sini 6CH, 6 kali CH lah. K plus 2 kali CO plus 3 kali OO double bond lah. Kan? Okay. Minus dengan 4 kali CO plus kali OH lah. Okay. 4688. Ya, betul. 4688. Awak akan dapat jawapan lah. Okay. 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 So, Zamri boleh. Kira. Okay. 4688. Yang ni 4688. Bukan 4688 je ya. Unit dia apa? Kalau tak ada unit, saya memang kosongkannya. Boleh jumpa mu. Okay. Okey. Berapa? Kasih saya jawapan.
Berapa jawapan dia? 5782. Kalau tengok kat situ. Okey. Sebab yang ni adalah 782. Okey, yang ni 4688. Awak dapat yang ni 4688. Betul tak? Yang ni 688 minus dengan 572 lah. Semua. Sutera 4 tu buat satu lah. Cuba buat mana? Cuba buat satu tombol. Jom pun mah betul. Okay, cuba buat yang C. Cuba buat C. Ini saya tanda ni. Cuba buat C. Kita dah nak habis dah pun. Lagi berapa slide? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. Cuba buat C tu. Cuba buat C. Kalau C, okay, kalau awak tengok kat situ. Kan? So C, C. H. Okay. And then plus 502. Ha, ada 5 lah. Plus 502. Okay. So kat situ 8 1 2 1 2 2. Okay, 8 kali CH, 2 kali CC, 5 kali OO lah. Awak calculate lah. Kalau product ada 6 eh. 6 CO lah. So yang ni akan produce 3 OCO plus 4 H OH, kan? Betul tak? So meaning that yang ni akan jadi 3 kali 2 kan? So ada 6 kali dengan CO lah. Yang ni 4, ada 2 OH. 4 kali 2, 8 lah. 8 kali OH lah. Okay? So yang ni minus dengan ni. So awak akan dapat jawapan. Okay, faham eh? Satu setengah kita habis lah. Kemudian boleh lancar. Sikit je lagi. Sebab the main part is molecular orbitals. Molecular orbitals next.
next class. Okay, boleh eh? Sebab kita nak pergi ke bond moment lah. Okay, so kita masuk bond moments. Okay, bond moments kita tengok dia punya electronegativity sebenarnya. Okay, consists of two charge equals in magnitudes and opposite in signs separated by distance r. Okay, kita akan measure in term of depth lah. Yeah, problem diameter, problem meter lah. And conversion factor RID sama dengan 3 bagi yang ni dia punya conversion factor sebenarnya. Okay. So selalunya kita akan calculate contohnya CCL kan, ke mana negatif dia, dia akan lebih ke sana sebab electronegativity untuk CL much greater than carbon. Okay, tapi kalau in term of macam ni CL CL CL, okay, dia punya moment, dipole moment sebenarnya sama dengan kosong, dia zero. Okay, yang ni ada difference. Okay, sebab apa yang ni dia tolak, tarik ke sini, dia tarik ke sini, dia tarik ke sini, dia tarik ke sini. Okay. So dia akan jadi neutral lah. Okay. Dia akan jadi neutral. Okay. So that is about the dipole moment. Diatomic molecules containing atom of different element have dipole moment. We call it as a polar molecules. Okay. Tapi kalau kalau awak tengok kat sini, hydrogen is more positive than carbon. Carbon is more positive than chlorine. Sebab tu dia tarik ke sini. Dia punya arrow ni tolak ke sini, tolak ke sini, tolak ke sini. So yang ni ada dipole moment. Okay. Sebab dia tak neutral lah. Okay. So awak kena faham. Okay. Tapi dia dipole moment boleh juga dia tentukan dia punya shape lah. Kalau dia bukan tentukan shape. Maksudnya dia punya contohnya kalau V shape tu dia contohnya macam ni kan, oksigen lah, dia punya shape tu dia kan. Kalau ini pun ke arah nitrogen lah. Sebab yang ni group 7A dan juga 6A kan, sebab tu. Tapi yang ni dia akan ke arah Cl. Okay, hydrogen more positive lah. Nampak tu, more to tetrahedrals. Okay, yang ni lebih kepada piramid kan, yang ni lebih kepada V shape lah. Atau untuk water lah, tapi kalau geometri dia adalah untuk tetrahedrals lah. Okay. So kalau awak tengok dipole moment dia, yang ni ke atas, yang ni ke atas kan, ke arah N dan juga O, tapi yang ni ke bawah untuk ke Cl. Jadi kita akan tengok electronegativity dia lagi increase. Daripada predictable, electronegativity dia sepatutnya increase. Dia adalah increase, okay, daripada kiri ke kanan dan juga dari atas ke bawah. Kalau predictable tu dia akan decrease lah. Maksudnya kalau dari bawah ke atas dia akan increase lah dia punya electronegativity. Kita measure daripada kosong ke, biasanya kosong ke 4 lah, based kepada Pauli's rules. Okay, dia ada measure electronegativity, dia ada banyak rules sebenarnya, tapi biasanya kita follow follow yang ni lah, Pauli lah. Okay, faham eh? Okay, so for non-polar molecules sama macam CO2, contohnya ada CO2 lah. So kalau awak tengok kat sini, dia dia punya dipole moment adalah neutral. Sebab dia tarik. Okay, dia tak ada. Sebab tu yang ni 180. Sama juga dia C tadi tu. Cl, Cl. Dan juga Cl. Okay. Dia cancel lah. Sebab dia tolak sana, tolak sana, tolak sana, tolak sana. Dia cancel each other. Kalau you calculate memang Z, zero. Dia punya mu lah. So tu zero lah. Okay. Okay, so kalau tengok kat sini, contoh yang tak ada have no dipole kan, shape yang macam ni. Ini shape yang macam ni. Sebab dia neutral kan. Ni contoh ni. Okay, geometri macam linear, trigonal planar, tetrahedral, octahedral, trigonal bipyramid is, dia tak ada dipole moment. Okay, faham eh? Okay, so kalau awak nak tengok kat sini, electronegativity dia, contohnya dia express between 0 to 4. Okay, dalam predictable tu dia daripada kiri ke kanan lah, ataupun dari bawah ke atas lah. Okay, dia dia akan tentukan dia punya type of bonding, sama ada ionic bonding ataupun covalent bonding.
highly polar covalent bonding ataupun polar bonding lah. Okay. So kalau awak tengok kat sini ni. Okay. Yang ni increase. Nampak ni. F ni paling higher lah. Kalau contohnya kalau kita nak tentukan 3.98 minus dengan 0.98 dia lebih daripada 2. Yang ni akan membentuk, dia akan form ionic bonding. Tapi kalau contohnya 0.2 kan, 3.44 minus 3.44, yang ni akan bentuk covalent, covalent bonding, sebab dia punya electron negativity difference adalah equal to zero. Tapi bukan highly polar lah. Kalau highly polar contohnya macam H mana H? 2.20, okay. Ini kan? HF 3.98 minus dengan 2.20. 8, 9.2, 7, 1. This one is polar. Highly polar. Okay. Highly polar. 1.78. Sebenarnya boleh juga form mixed bonding. Ionic dan juga covalent. Okay. Tapi kalau ni, kalau group group contohnya, kalau group yang ni, tiga ion mana ya? Kalau group ni, kalau group ni kan, dia akan form metallic bond. Dia elektron tu adalah sea of electron, dia tak ada bonding. Okay, sebab tu kalau ion, elektron tu dia moving tau. Sebab tu dia boleh conduct electricity. Sebab dia dalam bentuk sea of electron untuk kalau metallic ni. Okay. Fe2 ke kan. Tapi kalau ionic, okay, ionic bonding, contohnya lithium chloride. Lithium chloride kan. Kalau lithium chloride, dia kalau solid form, dia tak dia tak akan tapi dalam molten state ataupun liquid state, dia boleh conduct electricity. Okay, sebab elektron tu dah moving dah. Okay, sebab tu kalau ionic bonding ni dia brittle. Dia bila jenis brittle ni dia tak conduct electricity. Tapi kalau iron, iron dia bukan brittle ya. Dia kalau you ketuk kan dia tak pecah, dia akan bentuk deforming lah. Kalau yang ni bentuk brittle, okay, contohnya macam diamond kan. Okay. Ataupun apa lagi yang bentuk brittle kan. Dia tak conduct electricity. Dia memang terus pecah. Dia tak akan. Kalau steel lah, dia akan deform je kan. So itu beza dia lah. In term of the properties lah. Mechanical properties. Okay. So carbon has electronegativity 2.5. Oxygen have electronegativity 3.5. So oxygen more electronegativity lah. Sebab tu kalau awak see, oh, dia akan tarik ke sana lah. Untuk carbon monoxide. Eh? Carbon monoxide. Okay. So, itu beza dia. Okay. Yang ni just a difference lah. Effective nuclear charge lah antara lithium dengan fluorine. Okay. So, fluorine has a more balance compared to lithium. Sah. Okay. So, kat sini awak boleh form ionic bonding lah. Okay. Itu je introduction about the molecular atomic structure. Ada soalan tak sebelum kita stop? Okay, 110. Ada soalan tak? Yang ni nanti kita sambung lah. Saya rasa semua dah penat. Saya pun dah penat bercakap. Okay, ada soalan tak? Tak ada, doktor. Clear tak? Kelopak ni. Yang ni senang kan? Okay, so next class saya akan kasi assignment. Mohon siapkan sebelum next class. Kita akan auto, saya tak akan extend. Okay. Kemudian kita ada test satu lah. Kita akan ada test lah sampai magnet elektron lah. Okay. Okay, so kalau tak ada soalan, okay, nanti saya assign assignment dan juga saya nak kena buat soalan lah. So, okay, itu je. Saya rasa semua dah penat. Saya pun dah penat lah. Test 1, chapter 1 dan 2. Ya, betul. Okay, introduction dan juga hydrogen atom, magnet electron. Itu je.
Okey. Saya rasa satu test je. Saya tak ada dua test. Tengok dekat ni. Dekat CLO. Okey, cost outcome. Okey. So kalau tak ada itu je. Terima kasih attendance. Cak eh. Saya nak ambil attendance kan. Saya nak screenshot. Tak nak saya tulis je lah kat sini. Cak eh. Attendance NASA. Sofia. Sony. Okay. Finish. Okay. Memang 7 orang je kelas saya. Bukan ada 8 ya, 9. Okay. So kalau tak ada itu sahaja. Things boleh ni lah. Okay, boleh masuk. Terima kasih Rata. Okay. Terima kasih Rata. Okay. Thank you.